Hai, Assalamualaikum dan salam sejahtera. Anda bersama saya Nisa dan mari kita lihat apakah perkembangan menarik dunia teknologi dalam dan luar negara sepanjang minggu ini. Berita minggu ini dimulakan dengan pelancaran peranti terbaru daripada Samsung iaitu Galaxy Note 5 dan Samsung Galaxy S6 Edge Plus. Galaxy Note 5 merupakan tablet yang hadir dengan saiz 5.7 inci Quad HD, chip pemprosesan 8 teras 14nm 64bit, memori 4GB RAM dan kamera 16MP bersama sokongan OIS. Manakala Galaxy S6 Edge Plus merupakan variasi S6 Edge bersaiz besar yang membawakan spesifikasi menyerupai Note 5 tanpa sokongan S Pen. Di Malaysia, kedua-dua peranti ini akan didatangkan dengan sokongan Dui SIM dimulakan dengan Note 5 yang bakal dilancarkan pada awal minggu pertama September kelak. Bersama-sama dengan pelancaran ini, mereka turut memperkenalkan aksesori papan kekunci fizikal untuk Galaxy Note 5 dan Galaxy S6 Edge Plus. Menariknya, papan kekunci ini mengenal pasti secara kapasitif sekaligus tidak memerlukan sebarang sambungan Bluetooth untuk menggunakannya. Satu lagi peranti yang diperkenalkan ialah Samsung Gear S2 iaitu jam tangan pintar dengan skrin bulat yang mana bakal dilancarkan pada acara IFA 2015 bulan hadapan. Xiaomi pada minggu ini telah melancarkan MIUI 7 yang berasaskan Android 5.0 Lollipop di China untuk peranti Xiaomi Mi 3, Mi 4, Mi Note, Redmi dan juga Redmi Note. Bersempena dengan pelancaran ini, mereka turut memperkenalkan Redmi Note 2 yang hadir dengan skrin bersaiz 5.5 inci 1080p, chip pemprosesan Helio X10, memori 2GB RAM dan dijana dengan MIUI 7. Minggu ini turut memperlihatkan Google yang menstrukturkan semula syarikat mereka yang kini ia terletak di bawah satu syarikat induk baru menerusi Alphabet. Dengan penstrukturan ini, Sundar Pichai telah dilantik menjadi CEO untuk Google, manakala Larry Page dan Sergey Brin akan mengetuai konglomerat terbaru ini. Bercakap mengenai Google, aplikasi Google Hangouts 4.0 telah diperkenalkan untuk Android yang mana kini hadir dengan antara muka lebih kemas dan prestasi lebih pantas. Microsoft pula telah melancarkan Windows 10 untuk Internet of Things yang mana sedia dimuat turun dan digunakan pada peranti IoT seperti Raspberry Pi 2. Minggu ini mereka juga telah melancarkan Windows 10 secara rasmi di Malaysia sekaligus membolehkan pengguna membeli lesen Windows 10 secara sah melalui saluran rasmi. Qualcomm pada minggu ini telah memperkenalkan dua chip pemprosesan asas terbaru iaitu Snapdragon 212 dan Snapdragon 412. Chip Snapdragon 212 dilihat menggunakan rekaan 28nm ARM Cortex A7 bersama keupayaan grafik Adreno 304. Manakala Snapdragon 412 pula menggunakan rekaan 28nm ARM Cortex A53 dengan kuasa pemprosesan sehingga 1.4 GHz bersama sokongan grafik Adreno 306. Kedua-dua chip ini menyokong Qualcomm Quick Charge 2.0 dan bakal ditawarkan pada peranti asas dan pertengahan tidak lama lagi. Pihak Twitter dilihat telah membuang had 140 aksara pada fungsi direct message yang mana kini membolehkan pengguna menaik mesej panjang sehingga 10,000 aksara. Pihak Mozilla pula telah melancarkan Firefox 40 yang kini menyokong penuh sistem operasi Windows 10 di samping menyertakan kawalan sekuriti dan keselamatan yang lebih baik. Minggu ini hangat diperkatakan apabila komputer Lenovo sekali lagi dikaitkan dengan masalah kerentanan yang kini melibatkan Lenovo Service Engine BIOS. Masalah ini mengakibatkan komputer Lenovo terdedah kepada pengumpulan data penggunaan secara rawak sekaligus memudahkan serangan daripada pihak ketiga. Seperti biasa, pihak Lenovo tampil pantas dengan menyediakan sebuah tool khusus untuk mengemaskini BIOS komputer pengguna bagi mengelakkan isu ini. Sebelum mengakhiri tiran mingguan Amaz minggu ini, pasukan Evil Geniuses telah menjuarai pertandingan Dota 2 berprestij dunia iaitu The International 2015 dengan membawa pulang hadiah sebanyak $6.6 juta. Bagi yang meminati permainan simulasi pembinaan kubu bawah tanah, Fallout Shelter yang popular pada platform iOS kini telah sedia dimuat turun oleh pengguna Android secara percuma. Sekian rangkum ringkas daripada kami di Amaz. Jangan lupa layari laman amaz.my untuk pelbagai berita lanjut dan artikel menarik dan langgani saluran YouTube kami. Saya Nisa untuk Amaz. Yosh!